Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya, dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video requestan daripada teman-teman sekalian ya. Kenapa sih gitu kan kita tak dengar nama Cina di Indonesia? Tak paham juga, pasti ada lah. Nama-nama Cina itu pasti ada. Cuman kebanyakan dia sudah memakai apa ya guys ya, nama-nama Indonesia seperti itu ya. Kalau kita tengok itu mesti ada ya teman-teman, dari keluarga itu yang memanggil dengan nama Cinanya. Tapi jarang sih istilahnya yang berbangsa Cina itu, kebanyakan istilahnya ya sudah punya nama-nama masing-masing gitu, nama-nama modern gitu kan, seperti istilahnya Vina, Villa dan lain sebagainya ya guys ya. Ada Fanny, ada Vino, dan kayak udah nama-nama keren gitu, bukan yang nama-nama Cina banget gitu. Nah, kali ini kita akan mendengarkan sebuah ulasan ya dari ML Studios ini guys. Kita akan melihat bagaimana penjelasan daripada adminnya ini. Jom kita tengok videonya, let's go. Korang tahu tak yang di negara Indonesia ada etnik Cina, orang Chinese lah. Orang Indonesia ni nama sama semua kan, so ada ke bangsa lain. Tetapi di Indonesia mereka tak panggil orang Cina tu sebagai bangsa Cina ataupun etnik Cina. Mereka memanggil orang Cina tu sebagai etnik ataupun orang Tionghoa. Jadi sejarah dia macam mana orang Tionghoa ni boleh datang ke bumi Indonesia daripada tanah besar Cina. Semuanya bermula pada abad ke-16 dan 17 apabila pedagang-pedagang, para pekerja yang nak bermigrasi dari tanah besar Cina datang ke sama ada ke Tanah Melayu ataupun ke Jakarta. Jadi kebanyakan orang Tionghoa daripada tanah besar ni datang daripada Fujian dan juga dari Guangdong. Populasi masyarakat Tionghoa di Indonesia pada hari ini mempunyai seramai lebih kurang 7 juta rakyat. Jadi 7 juta rakyat ini adalah masyarakat Tionghoa yang kini sudah menjadi warga negara Indonesia, dan mereka banyak menetap di Jakarta dan juga di Bandar Medan dan juga di bahagian Kalimantan. Untuk kita menjawab macam mana nama-nama Indonesia ni boleh ada kepada etnik Cina, kepada etnik Tionghoa, apabila pada tahun 1955 apabila kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia yang dipimpin oleh Jeneral Soeharto telah pun membuat satu treaty, membuat satu perjanjian yang bernama Dual Nationality Treaty, iaitu perjanjian dua kerakyatan yang telah pun ditandatangani oleh kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia. Kerana apa perjanjian ini perlu dibuat oleh kedua-dua negara berkenaan? Sebab di peringkat negara China, mereka mengiktiraf kerakyatan itu melalui prinsip undang-undang bernama jus sanguinis. Jus sanguinis ni apa? Jus sanguinis ni adalah right of blood. Jadi sesiapa saja yang mempunyai darah keturunan daripada ibu bapanya orang Cina, mereka akan automatik dapat kerakyatan Cina pada ketika itu. So prinsip right of blood itu terpakai di negara Cina. Dan di peringkat Indonesia pula, mereka mengamalkan prinsip jus solai. Jus solai ni adalah right of land. Apabila Indonesia mengiktiraf, sesiapa yang lahir saja di bumi Indonesia akan diberikan kerakyatan Indonesia. Jadi pada ketika itu timbul satu konflik yang melibatkan kepada generasi yang kedua atau ketiga lah yang tinggal di Indonesia pada ketika itu. Generasi ini dia akan dapat dua kerakyatan, yang mana perkara ini bercanggah lah dengan undang-undang masing-masing, sebab kedua-dua negara China dan negara Indonesia tidak membenarkan dual nationality, tidak seperti di UK, US dan Canada. Jadi kena pilih salah satu. So perjanjian yang saya cerita tadi telah pun digagaskan oleh pihak Indonesia dan juga pihak China untuk menyelesaikan masalah konflik dua kerakyatan ini. Secara ringkasnya di dalam perjanjian tersebut, ia menyatakan memberi peluang, memberi option kepada orang Tionghoa ini, generasi yang baru, untuk memilih sama ada nak pilih menjadi rakyat Indonesia atau menjadi rakyat China. Jadi ini adalah objektif kenapa Dual National Treaty itu ditandatangani oleh pihak China dan juga pihak Indonesia. Jadi implikasi daripada Dual National Treaty itu menyebabkan 2/3 generasi baru Tionghoa ini memilih untuk menjadi rakyat Indonesia dan 1/3 lagi memilih untuk menjadi rakyat China. Jadi mereka akan kembali, yang 1/3 ni akan kembali ke tanah besar China lah. Jadi 2/3 memilih untuk kekal di Indonesia. Dan selepas perjanjian itu dah dapat menyelesaikan masalah konflik kerakyatan ni,
Presiden Suharto ini telah menjalankan satu pimpinan baru yang dipanggil sebagai New Order, arahan baru. Jadi di bawah New Order ini, Presiden Suharto telah membuat satu tindakan yang agak keras, rejim yang keras, yang beliau mahu satu pengasimilisasian. Presiden Suharto ni nak asimilasikan masyarakat Tionghoa ini ke dalam masyarakat Indonesia. Jadi apa yang beliau nak buat adalah mengindonesiakan orang Tionghoa ini. Jadi apa yang Presiden Suharto ni jalankan sebenarnya agak kejam dalam satu pandangan perspektif, apabila beliau telah mengharamkan budaya Cina, telah mengharamkan bahasa Cina, telah mengharamkan nama-nama Cina. Kalau contoh nama seorang A ni lah, nama dia Yong Yilun, beliau terpaksa tukar kepada nama berunsur Indonesia menjadi nama Sigit Budiarto ke. Tapi dia orang Tionghoa, tapi nama tu kena ditukar dan budaya pun dah tak boleh amalkan secara awam, dan juga apa-apa perayaan, apa festival tidak boleh diraikan, sehingga ke bahasa ibunda mereka pun tak boleh diguna pakai. Kesannya sehingga ke hari ini, orang Tionghoa yang berbangsa Tionghoa akan bercakap bahasa utama mereka adalah bahasa Indonesia, sehingga ada yang tak boleh nak bercakap bahasa Mandarin pun, bahasa Hokkien mereka dah tak boleh sebut, sebab memang mereka dah diasimilasikan oleh bawah pimpinan Presiden Suharto yang saya bincang sebentar tadi. Lagi satu, apa yang New Order yang nak dibuat oleh Presiden Suharto ni, Presiden Suharto ni beliau tahu orang Tionghoa di negara Indonesia mempunyai keupayaan ataupun ability untuk menjalankan perniagaan. Jadi beliau tak sekat, beliau galakkan orang Tionghoa ni untuk berniaga, untuk berdagang, tetapi orang Tionghoa tidak dibenarkan langsung untuk menyertai sistem politik di Indonesia. Jadi sistem politik di Indonesia hanya boleh disertai oleh masyarakat pribumi Indonesia sahaja. Sehinggalah apabila Presiden Suharto digulingkan, kemudiannya Presiden B.J. Habibie mengambil alih peranan sebagai Presiden Indonesia. Beliau telah pun mengubah New Order berkenaan. Beliau telah pun membatalkanlah, beliau nak mengiktiraf orang Tionghoa ni juga adalah masyarakat di Indonesia. Jadi salah satu action apa yang Presiden B.J. Habibie ni buat, beliau telah pun membatalkan ataupun ban perkataan pribumi dan juga non-pribumi di dalam perlembagaan Indonesia. Jadi dah tak ada dah term pribumi, dah tak ada dah term non-pribumi, hanyalah orang Indonesia sahaja. Itu salah satu proses reformasi lah yang ingin dijalankan oleh Presiden B.J. Habibie. Dan kemudiannya pada tahun 2000 apabila Presiden baru yang bernama Abdul Rahman Wahid atau Gus Dur, Presiden Abdul Rahman Wahid ni juga telah membuat satu reformasi untuk mengiktiraf masyarakat Tionghoa apabila beliau telah membatalkan pengharaman perayaan ataupun festival orang Tionghoa. Maksudnya selepas ini Chinese New Year dah boleh diraikan secara awam, dah tak ada sekatan dah. Dan kemudiannya pada tahun 2002 apabila Presiden baru mengambil alih iaitu Megawati Soekarno Putri, beliau telah pun affirm dengan apa yang B.J. Habibie dan Presiden Abdul Rahman Wahid buat. Beliau telah pun mengisytiharkan sebagai Chinese New Year itu, sambutan tahun baru Cina, sebagai cuti umum. Dan di bawah Presiden Megawati Soekarno Putri juga beliau telah membenarkan orang Tionghoa untuk bergiat aktif dalam politik. Mereka bukan saja boleh melakukan perniagaan, tapi kini mereka boleh menyertai politik secara terang-terangan. Tak ada masalah nak lantik sebagai menteri ataupun sebagai bawah sistem pentadbiran kerajaan dan sebagainya. Alright guys, udah selesai videonya, dan itulah tadi ya sebuah apa ya namanya guys, pengetahuan bagi kita semua tentang kenapa sih di Indonesia itu tidak ada nama Cina ya. Awalnya memang dari situ, dan sampai sekarang pun orang Cina atau Tionghoa, bangsa Tionghoa yang ada di Indonesia kebanyakan sudah menggunakan nama-nama Jawa, nama-nama Indonesia seperti itu guys ya. Ya seperti itu, seiring berkembangnya zaman seperti itu. Tapi biasanya setiap family itu pasti ada nama Cinanya guys, atau nama Tionghoanya gitu. Nah, yang pengalaman saya ketika kenal dengan orang ataupun bisa dikatakan keluarga saya juga, ada yang nama-nama Cinanya itu tetap ada, nama-nama Tionghoanya itu masih ada gitu guys ya. Dan itu keren sih menurut saya gitu kan. Kayak beda aja gitu, beda-beda nama, kayak mempunyai dua nama gitu. Kalau kita kan satu nama aja gitu, paling julukan aja gitu kan. Ya seperti itu yang diajarkan. Oke, itu saja video kali ini guys. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Dan gimana komentar teman-teman sekalian? Silahkan komen di bawah. Dan ya, apa pendapat teman-teman sekalian? Silahkan komen juga di bawah. Pandangan teman-teman kali ya kan, pandangan teman-teman, atau bisa dikatakan ya ulasan daripada teman-teman sekalian berkenaan dengan bangsa Tionghoa ataupun bangsa-bangsa kita semua. Oke, terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
things. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange